Alright, hai. Salam sejahtera. Video kali ni saya nak fokuskan kepada ada orang tanya, Coach, PM mana aku nak trade, PM mana aku tak boleh trade. Kan? Sebenarnya bukan pasal PES sangat sebenarnya. Bagi saya lah, selain daripada you tengok news kan, ada orang trading lah cara, okay, ada impact besar. Kemudian dia kata, okay, aku tak nak trade pasalnya mungkin ada contoh election pun, mana-mana PUS aku tak nak sentuh. Contoh kan. Saya rasa benda tu valid lah, satu valid lah. Tapi yang paling penting juga, cuba tengok kepada konsep yang kita cerita, yang sebelum ni saya terangkan, iaitu always respect bigger time frame. So maksudnya lah, you cuba tengok, kalau time frame tersebut berada di daily, di weekly dan juga monthly, berada di support resistance terutamanya MA mirror, saya better you jangan melawan arah tu. Kan saya rasa better you cari arah yang mengikut tempat tersebut. Ini konsep MA mirror, tapi sama juga cara kita nak identify macam mana untuk kita lihat trading kita. Sebab kenapa saya respon macam ni? Asalnya saya nak buat video ni, saya nak respon minggu lepas. Ada salah seorang subscriber, ialah boleh coach buat pasal dollar cat kan. Dollar cat dia kata minggu lepas, hari Jumaat malam. Lepas tu saya tak sempat buat. Jadi saya ingat nak buat tu hari ni, sekarang ni masa saya tengah buat video ni dengan you. Tapi saya fikir balik, mungkin jawapan pada dia bagus juga untuk jawapan pada semua. Macam ni contoh dia. Tengok dollar cat. Okay. Dollar cat ni kalau you perhati, ni cerita dari segi technical . Dollar cat you perhati, sebenarnya kalau you buat mapping monthly dengan weekly lah, mapping selain pada CTS, dia adalah mapping selain pada CT ataupun CC, dia adalah juga mapping MA mirror . Maksudnya dia still valid . Kalau you perasan betul-betul dekat sini kalau you tengok, dekat contoh ni saya rasa benda-benda yang tak patut you ambil risiko lah pada saya . Mungkin you kata, coach aku ni lagi hebat, buat je lah, tak ada masalah, sebab everybody semua ada strong point ni. Tengok ini memang kita kata sell kan, betul tak? Kita buat mapping asas dulu, lepas kita tengok pada monthly, weekly, tengok ini juga mengatakan sell pasal dia masih lagi candlestick trend. Kita boleh kata dia candlestick trend, betul tak? Kita tengok pada weekly dulu. Okay, kita masukkan yang ni. So Mamat ni kita masukkan dulu. Kalau kita ini memang juga lagi sell kan. Memang ini saya rasa ini yang patut kita tunggu, pandangan saya lah. Okay, daily juga kita kata dia juga masih lagi sell, betul tak? Okay, so ini game dia game dia. Apa saya masukkan game kat sini. Okay, ini game dia. Perhatikan. Ini game dia. Ini juga dikatakan sebagai sell. Okay. Lepas tu tengok pada H4, you perhatikan juga dia baru nak turun. Okay. So ini yang kita takut kita sangkut. Satu, ini kalau saya tengok lah, dari segi mata saya, kalau katalah kita buat analisa, memang sell sebab daily. Faham tak? Daily kita boleh tarik dan target kita ialah di sini. Ini target kita. Ini target kita boleh target kat area sini kan. Tapi pada masa sama juga, tengok juga kan, di weekly ni, dia sekarang ni you sedang expose kepada MA mirror dekat bawah tu. So jadi, ini bagi saya risk yang agak you agak ambil lah sebenarnya. Agak ambil tu maksudnya, satu ialah di zone monthly. Cuba tahu kalau you perhatikan dekat sini, satu benda yang kadang-kadang benda kecil, sebab saya pun selalu kadang-kadang ignore, dan float yang tak sepatutnya berlaku lah kan. Patutnya memang tahu, tapi saja masuk saja tu jadi float sedap. Kat sini, area sini kalau you perhatikan, ialah area MA mirror kan. So maksudnya ini pom boleh naik atas ni. Jadi kita duduk bermain di time frame yang weekly kat situ kan. Boleh kita tengok pada time frame weekly. Kalau kita perhati, tengok di weekly kalau you nampak, dia punya risk reward tu maksudnya dekat bawah ni je. Lepas tu dia support turun melompat ke atas. Jadi tak berapa syok. Sedangkan time frame kecil ni kalau you tengok kan, saya letak kat sini, time frame kecil ni tengok pada weekly kalau you perasan, daily, iaitu dia memang tengah sell. Dia ada, so jadi dalam kes ni dia macam mana cakap, dia sell, tapi sell lah kadang risiko. Pasalnya di monthly zone buy, di weekly ada risk reward sikit. Berapa jarak dia agak-agaknya, saya cari kat sini, lebih kurang dalam 36 pip. Macam tak padan dia tu. Okay, tengok juga pada H4. H4 okay, memang sell, ikut H4 ni memang sell. Tetapi pada sahabat saya rasa tak berapa ngam lah bang. Kan, tak berapa ngam. Tapi kalau you sell sekejap untuk dapatkan let's say lah, dapatkan kira pip-pip kecil tu boleh lah. Tapi kalau you nak benda lain tu, saya berisiko. BBH1 memang turun dan sebagainya, tapi saya rasa itu agak berisiko. Jadi kalau sell sekarang ni ialah you boleh sell terus dan profit, cuma you akan ada risiko pada weekly. Jadi bagi saya lah, kalau konsep risk reward tu tengok weekly dengan monthly punya zone, saya rasa better tak padan risk reward tu. Jadi macam mana strategi kita nak handle ni? Pada saya lebih baik cari sell di area sini kan, weekly sini kan, tak apa kalau dekat bawah ni. Lepas tu yang kedua ialah better cari kan kita sell daily, so tak berapa TP dia pun, ya Allah, 40 pip saya rasa tak padan lah, tak padan tapi kalau you scalping, okay, 40 pip banyak lah. Tambah-tambah you masuk satu pip $100 $40 pip $400 mana tahu you geng-geng margin besar
Saya geng-geng guna margin kecil-kecil kan. Okay, alright, tengok dekat H4. Jadi pada saya benda ni keadaan berisiko. Jadi saya kan, kalau ditanya kalau macam mana nak trade ni, saya lebih suka tunggu dekat area sini lah. Sampai tak apa, tak masuk. Jadi contoh area sini, saya rasa ini paling valid untuk saya. Kerana support resistance time frame besar, tambah-tambah pada market sideways sekarang ni, dengan pening dengan vaksin, pening dengan corona, pening dengan perjanjian RECP kan, Asia Pacific punya partnership punya perbincangan lah. Jadi biasanya kalau pening-pening tu dia sideway kan, kecuali dia betul-betul masalah boleh melemah ataupun menguat untuk pair-pair tertentu. Kita contoh lain. Jadi kalau kita tengok even kalau tengok AUD pun kita tengok AUD pun. Okay, daily very clear buy kan, sebab BB dekat atas tu you boleh nampak memang obviously memang sangat strong kan, macam tengok contoh kan. Jadi pada saya lah, okay ni pun buy ni cantik lah, sebab kita nampak tu memang very clear picture kat situ kan. Tapi sama juga tengoklah monthly kan, monthly kat mana ni. Ini takut jadi trick kat sini lah bang. Menangis juga ni. Ni yang menangis tu. Daily buy punya brand kan, naik ke atas tu. Lepas tu kau tengok kat sini, aduh. Kan. Masalahnya dekat sini cantik. Kan, memang cantik. Kan. Tadilah daily cantik tak, ni weekly, monthly tak weekly, di pun zone situ juga, mampus ni. Kan seronok nampak tu nak buy tu kan. Nampak memang sell. Kan, lepas tu tengok pada daily, ni takut kau terkena. Ini seronok ni. Baby buka dia boleh naik pasal dia tambah tu, tapi takut kau terperangkap. Pasalnya di weekly dan juga monthly ni dia ada zone yang double trouble. Jadi pada saya berbanding pada ni, saya tak nak ambil risiko time frame kecil. Saya lebih mencari entry, maknanya saya cari sell ke pada time frame kecil mengikut time frame besar. So maksud saya sekarang ni lah, asalnya saya nak buat video ni nak respon pada dollar CAD. Tapi saya rasa ialah konsep risk reward sekarang ni. Apa saya nak adalah risk reward. So saya buat kesimpulan untuk video ni. Okay, sekarang ni dia risk reward Ni sebab minggu ni kita dah start risk reward ratio So asas risk reward. Berapa yang you dapat, berapa yang you tidak. Saya rasa risk ni akan meningkat kalau kita trade kan lawan SNR, kalau nak sini MA mirror, terutamanya di mana? Di weekly dan juga monthly. Saya rasa ni sakit lah. Saya rasa ni. Ni kalau kita lawan SNR, MA mirror ni, terutamanya di weekly dan juga monthly, saya rasa sakit gila. Kan, kalau reward, kan saya rasa, jadi reward ni kita boleh besarkan kalau kita trade di sini. Reward ni. Jadi, tapi risk kalau kita lawan ni, itu pandangan saya. Jadi risk reward yang pertama ialah tak padan. Tengok jarak dia kan. Weekly dan juga monthly. Walaupun daily H4 buka. Memang dia boleh pergi dulu. Saya tak nafi. Dan saya pernah juga tengok dia break kau-kau. Tetapi dari segi risk reward, saya berpendapat risk lagi kurang kalau kita ikut SNR pada weekly dan juga monthly. Itu pandangan saya. Okay. So kalau you ada soalan pasal video ni, please comment. Dan juga jangan lupa kalau yang baru, please juga subscribe. Dan pada yang dah biasa juga, like lah banyak sikit kan. Tengok beribu-ribu, takkan like sampai 20, 50 like sikit. Klik sikit gaji dengan tangan sikit. Tanda kita, you faham saya dan saya juga tahu you memang tengok video ni. Okay. Alright, so jumpa lagi. Salam hormat. Sekali lagi saya cakap, please like, comment dan juga subscribe di bawah ni. Dan kalau apa-apa terus tanya saya. Mungkin video ni saya tak buat sekarang, saya akan buat akan datang. Maksudnya kalau you tanya tu saya tak jawab terus, jangan risau pasal dia akan terjawab satu hari nanti. Saya kadang-kadang pick up tu bukan lambat, saya susun atur dalam bentuk supaya you boleh belajar lah kot. Alright, jumpa lagi dan salam hormat.